بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa khabar? Saya harap kamu semua dah bersedia untuk sambung pelajaran Sains Kapa. Tajuk yang seterusnya iaitu tajuk yang ke-14. Mari ulang kaji 2. Jadi kamu boleh buka buku teks Sains Kapa muka surat 61. Sebelum tu, kamu pastikan tulis dahulu tarikh pembelajaran pada hari ini. Tarikh pembelajaran ini ialah 7 hari bulan 12 tahun 2020. Tulis tarikh dekat bahagian atas eh. Okey, baik. Untuk tajuk Mari Ulang Kaji, kita akan cuba menjawab soalan-soalan. Koleksi soalan-soalan yang terdapat dalam muka surat ataupun dalam tajuk 14 ni. So, kita akan bincangkan sama-sama jawapan dia. Soalan nombor 1. Allah menjadikan tumbuh-tumbuhan. Apakah nama tumbuhan ini? Okey, baik. Sebelum tu cikgu nak terangkan dahulu, untuk jawab soalan ni kamu boleh pilih dan bulat jawapan yang tepat. Satu saja, sama ada awak pilih jawapan A, B atau C. Bulatkan ya. Okey, kita balik semula kepada soalan nombor 1. Allah menjadikan tumbuh-tumbuhan. Apakah nama tumbuhan ini? Okey, tumbuhan dalam gambar ni, dia tanya. Tumbuhan apa ni? Pokok apa ni? A, pokok kelapa sawit, pokok kelapa. B, pokok kelapa sawit. C, pokok betik. Yang mana satu merujuk kepada tumbuhan di dalam gambar? Okay, cuba kita ingat semula, macam mana rupa pokok kelapa? Pokok kelapa macam ni. Kita selalu jumpa dekat tepi pantai. Ataupun kita balik kampung, ataupun tepi-tepi jalan, kita boleh nampak juga pokok kelapa. Okey, pokok kelapa sawit. Okey, ni rupa pokok kelapa sawit. Ada di kebun kelapa sawit lah. Biasanya pokok kelapa sawit ni ditanam di ladang-ladang felda, ladang-ladang felkra, ladang sanderby. Awak boleh nampak banyak pokok kelapa sawit. Pokok kelapa sawit awak boleh tengok struktur batang dia berbeza daripada pokok kelapa. Pokok kelapa, buah dia kita buat minum, air dia kita boleh minum. Air kelapa. Tapi kalau pokok kelapa sawit, buah kelapa sawit tu kita jadikan sebagai minyak. Okey, kita boleh tarik keluar, extract keluar minyak daripada buah kelapa sawit. Kalau pokok kelapa, kita boleh dapatkan santan, boleh dapatkan air kelapa dan sebagainya. Yang ketiga, pokok betik. Macam mana muka pokok betik? Ni rupa pokok betik. Daun dia pun tak sama dengan pokok kelapa dan pokok kelapa sawit. Berbeza. Dan batang dia pun kurus je, macam pokok kelapa, halus je. So, bila awak perhatikan semula pokok kelapa, pokok kelapa sawit dan juga pokok betik. Mana satu yang merujuk kepada gambar ni? Betul. Jawapannya adalah pokok kelapa sawit. Batang yang gemuk, rendah dan daun dia bentuk samalah macam dalam gambar ni, betul tak? So, jadi awak boleh bulatkan jawapan pada B eh, jawapan B. Pokok kelapa sawit jawapan dia. A ke B ke C? B, pokok kelapa sawit. Okey, seterusnya. Soalan nombor 2. Allah menjadikan tumbuhan kecil dan besar. Apakah bunga yang paling besar di dunia? Okey, dia tanya soalan bunga yang paling besar kat dunia. A, bunga refleksia. Bunga apa ni? B, bunga orkid. C, bunga raya. Bunga kebangsaan Malaysia. Bunga raya. Mana satu bunga yang paling besar? Bunga refleksia ke? Bunga orkid ke? Bunga raya? Okey, jom kita hati satu. Okey, ini bunga refleksia. Awak tengok. Dia punya bunga lebih besar daripada tangan kita. Ataupun lebih besar daripada kepala kita pun lebih besar lagi bunga dia. Okey, ini bunga refleksia eh. Ni, yang pertama ni. B, bunga orkid. Macam mana bentuk bunga orkid? Macam ni. Cantik tak? Sangat cantik kan? Okey, bunga orkid kita boleh pegang. Lebih kurang besar tapak tangan kita je bunga orkid. C, bunga raya. Bunga raya pun lebih kurang tapak tangan kita je besar dia. Jadi bunga apa yang paling besar? Bunga refleksia ke, bunga orkid ke, bunga raya? Bunga refleksia. Jawapan dia A. Bunga refleksia paling besar. Bunga refleksia kita boleh jumpa dekat negara kita, dekat Malaysia. Ada di Sabah. Hebat tak negara kita? Hebat kan? Orang-orang dekat luar negara, orang putih pun akan datang Malaysia untuk cari bunga yang paling besar kat dunia, iaitu bunga refleksia. Bunga refleksia ada dalam negara kita. Ni menjadikan Malaysia hebat sebab ada
satu ciptaan yang sangat luar biasa dekat dunia ni ada pada negara kita. Siapa lebih hebat? Allah lah lebih hebat sebab Allah yang menciptakan bunga refleksia. Bukanlah Malaysia yang hebat, bukanlah bunga refleksia yang hebat, tetapi pencipta kepada satu yang luar biasa itu lebih-lebih lagi hebat. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soalan nombor 3. Allah menetapkan apa yang tumbuh ke dalam tanah. Apa yang tumbuh ke dalam tanah? Okey, kalau kita tengok pokok, okey, yang tumbuh makin lama makin naik, tumbuh ke atas ni dah daun ataupun bunga. Bunga makin lama makin tumbuh ke ke atas. Tapi apa benda yang tumbuh juga tapi dia makin lama makin ke bawah dalam tanah? Kita panggil apa ni? A, daun. B, bunga. C, akar. Apa jawapan dia? Tumbuh makin lama makin dalam tanah. Ya, jawapan dia C, akar. Okey, baik. Soalan nombor 4. Yang manakah berikut adalah biji benih? Apa maksud biji benih? Biji benih adalah bila kita tanam, dia akan menghasilkan pokok. Yang mana satu gambar biji benih? A, kita tanam boleh hasilkan pokok ke? Ha, daun tak boleh lah. Kalau kita tanam, dia dah memang dah layu. Kita petik daun, dia akan mati pokok tu. Okey. B, adakah ini gambar biji benih? Betul. So jawapan dia B. C, gambar akar kayu ataupun dahan kayu ataupun batang kayu. Okey, batang kayu taklah. Bukan biji benih lah. B adalah gambar biji benih. Seterusnya. Soalan nombor 5. Allah menetapkan tumbuhan perlukan air dan apa untuk tumbuh dengan subur? Okey, kita tahu tumbuhan adalah salah satu contoh benda hidup. Cuba tengok pokok kaktus sebelah ni. Pokok kaktus ataupun tumbuhan memerlukan cahaya matahari, air, okey, kena siram air dan juga perlukan udara. Ni 3 ciri benda hidup kita dah belajar dekat dalam buku sains tajuk yang ketiga. Betul tak? Benda hidup perlukan matahari, air dan juga udara. 3 benda ni barulah tumbuhan boleh hidup. Jadi soalan nombor 5, Allah menetapkan tumbuhan perlukan air dan apa untuk tumbuh dengan subur? A, cahaya. B, air batu. C, racun. Mana yang diperlukan? Jawapan dia adalah A, cahaya. Betul kan? Sebab tak ada udara dalam jawapan kat sini. So jadi udara tak ada, air dah ada di atas tu. So yang satu lagi adalah cahaya matahari. So jawapan dia A. Soalan nombor 6. Puan Ainun meletak baja pada pokok-pokoknya setiap 2 minggu. Apakah fungsi baja kepada tumbuhan? Okey, ingat baja. Bila kita letak baja kat pokok ni, baja sebagai makanan yang mana dia boleh menggalakkan lagi proses pembesaran tumbuhan. Jadi kalau kita letak baja, tumbuhan ni lebih subur. Jadi Puan Ainun pun letak baja pada tumbuhan dia. Apa fungsi Puan Ainun letak baja tu? A, supaya pokok subur. Maksudnya supaya pokok hidup subur, hidup dengan segar dan baik. B, supaya pokok mati. Ha, sebenarnya Puan Ainun letak baja supaya pokok dia mati. Ya ke? C, supaya pokok layu. Puan Ainun nak letak baja kat pokok dia selang 14 hari, 2 minggu sekali sebab dia nak pokok dia layu. Makin lama makin lemah, makin lama makin lembik. Betul ke? Ha, salah lah. So, jadi Puan Ainun letak baja setiap 14 hari. Dia tak boleh letak baja setiap hari eh. Setiap 2 minggu sekali, setiap 14 hari dia letak supaya pokok semakin subur. Jawapannya adalah A, supaya pokok subur. Kalau Puan Ainun nak biar pokok dia mati dan layu, buat apa dia nak tanam pokok? Ha, betul tak? Ha, jadi letak baja supaya pokok dia semakin subur. Soalan nombor 7. Puan Zainab baru sahaja pulang dari perjalanan selepas 3 hari. Dia sangat sedih kerana pokok bunganya layu. Kenapa ia terjadi? Okey, Puan Zainab ni tak tahulah dia pergi mana. Dia pergi berjalan. 3 hari dia keluar daripada rumah dia. Lepas habis 3 hari, dia balik rumah dia. Dia tengok, tadaa! Pokok dia layu. Layu ni pokok yang lemah dan lembik. Makin lama makin makin tak sihat lah pokok dia ni. Layu. Dan boleh jadi makin lama kalau Puan Zainab tinggalkan pokok dia, boleh mati. Jadi Puan Zainab ni sedih. Kenapa pokok dia ni semakin layu?
Kenapa? Sedangkan Puan Zainab letak kat luar, dapat cahaya matahari dan dapat udara. Apa yang menyebabkan pokok ni layu? A. Tak cukup air. B. Tiada baja. C. Tiada udara. Mana satu jawapan yang betul? Tiada udara ke? Kalau dah diletak kat luar, mestilah ada udara. Tak ada baja ke? Ha, cikgu cakap tadi, baja hanya keperluan tambahan sahaja untuk pokok subur. Tapi keperluan asas dia adalah cahaya, air dan udara. A. Tidak cukup air. Betul ke jawapan dia? Betul lah. A lah jawapan dia, sebab Puan Zainab dah keluar 3 hari, tak balik-balik, pokok dia pun haus lah. Betul tak? Kalau kita pun manusia, kalau kita tak minum air, sehari pun kita rasa macam hausnya. Kalau 3 hari lagi lah kita boleh jatuh sakit, sebab air sangat penting dalam benda hidup. Benda hidup sangat memerlukan air. So, jadi manusia, haiwan dan tumbuhan semuanya perlukan air. Bila Puan Zainab keluar 3 hari, pokok ni tak minum. Jadi dia pun jadi semakin layu ataupun menjadi lemah, tidak cukup air. Seterusnya, nombor 8. Muiz dan Fuad sedang mengelas objek berdasarkan bentuk. Apakah bentuk bagi penyangkut baju, roti sandwich dan piramid? Apakah bentuk dia? Okay, jom kita tengok penyangkut baju, hanger, sandwich dan juga piramid. Piramid dekat mesin tu. Apa bentuk dia ni? A. Segi 3. B. Segi 6. C. Bulatan. Mana satu yang bentuk macam hanger, sandwich dan juga piramid? Yeah, so jawapan dia adalah A. Segi 3. Semua bentuk macam segi 3. Ni segi 3. Sandwich pun segi 3. Piramid pun bentuk segi 3. Soalan nombor 9. Allah menciptakan pelbagai warna yang indah. Apakah warna lampu isyarat? Apa lampu isyarat? Lampu isyarat yang dekat jalan raya tu. Nampak tak lampu isyarat? Pernah jumpa? Mestilah pernah kan? Nak keluar berjalan-jalan, pergi mall, pergi kedai Eko RM2, awak nampak lampu isyarat dekat jalan raya. Okey, apakah warna lampu isyarat? Ada berapa warna lampu isyarat? Ada 3. Merah, kuning dan hijau. Apa jawapan dia? A. Merah, biru dan hijau. Betul ke? Ada warna biru pula. Salah. B. Hijau, merah dan kuning. Hijau, merah dan kuning. Betul. C. Kuning, hijau dan merah jambu. Ada warna pink ke? Tak ada. Jadi jawapan dia B. Nombor 9 jawapan dia B. Seterusnya, muka surat 63. Semua bunyi tersebut adalah bunyi yang kuat kecuali A. Kereta berlumba di litar. Okey, dia kata semua bunyi ni, semua bunyi yang kuat kecuali bunyi apa yang perlahan. Dia tanya bunyi apa yang perlahan sebenarnya. Okey, kereta berlumba di litar. Kuat ke perlahan? Kuat. B. Jam loceng berdering. Kuat ke perlahan? Kuat. Dia nak kejutkan kita kan? Kuat. C. Lebah yang sedang terbang. Kuat ke perlahan? Perlahan je. Jadi semua bunyi tersebut adalah bunyi yang kuat kecuali bunyi C. Jawapan dia bunyi lebah yang sedang terbang. Bunyi lebah tak kuat lah. Okey, seterusnya. Nombor 11. Berikut ialah bunyi yang sedap didengar. Bila kita dengar tenang je. Kecuali. Soalan dia kecuali. Semua soalan kecuali ni. Kecuali ni maksudnya dia tak nak yang sedap. Dia tak nak yang tak kuat. Okey. Dia tak nak yang kuat. Dia tak nak yang tak sedap. Dia tak nak yang sedap. Berikut ialah bunyi yang sedap didengar. Kecuali apa bunyi yang tak sedap sebenarnya. Itu soalan dia sebenarnya. Okey. Yang pertama, bunyi ombak di tepi pantai. Sedap tak kita dengar? Sedap lah. Sedap je kat telinga kita kan. Dia tak kuat sangat. Tak bising sangat. B. Muzik rock yang kuat. Sedap ke telinga kita dengar? Sedap bukan sedap rasa. Sakit tak telinga kita dengar? Sakit kan, sebab bunyi dia sangat kuat, bising kan. C. Burung bersiul. Burung menyanyi pagi-pagi. Sedap tak kita dengar? Sedap je. Tenang je telinga kita dengar. Jadi bunyi apa yang tak sedap didengar kat sini? Bunyi ombak ke, bunyi burung ke, bunyi muzik rock? Bunyi muzik rock, sebab terlalu kuat dan bising tak sedap kita dengar. Okey, baik, seterusnya nombor 12. Manakah aktiviti berikut yang bising? Mana aktiviti yang bising? A. Membaca buku. Bising ke membaca buku? Kau baca buku macam ni.
Al-Ghazal pada suatu hari terdapat sebuah rumah yang ber... bising ke? Awak baca kuat-kuat memanglah bising. Tapi kalau orang baca buku, dia tak akan baca kuat-kuat. Dia baca je. Senyap je. B. Bermain dalam kelas. Nampak? Cikgu dia pun pening. Dah main je dalam kelas tu. Dia main. Macam-macam dia main. Bising tak agak-agak? Bising kan? Bermain dalam kelas. Sebab kelas tu tempat yang kecil, yang sempit. Bila awak bermain, jadi bising lah, bergema. C. Berlari dekat padang. Kalau awak berlari dekat padang, bising tak? Tak bising sebab padang tu adalah satu kawasan yang luas. Sesuai lah kalau nak main kat situ. Sebab dia tak mengganggu orang lain. Tak bising. Jadi kawasan ataupun aktiviti apa yang bising? Membaca buku ke, bermain dalam kelas ke, berlari di padang? B. Bermain di dalam kelas. B jawapan dia. Seterusnya. Soalan nombor 13. Kelas Irfan bising. Dia tidak dapat membaca bukunya dengan tenang. Manakah tempat berikut yang paling sesuai untuk Irfan membaca buku? Okey, Irfan nak baca buku tapi kelas dia bising sangat. Agak budak-budak kelas dia suka main agaknya. Kat mana tempat yang Irfan boleh pergi untuk baca buku dengan tenang je? Tak ada suasana bising-bising ni. A. Kantin. Boleh ke Irfan tenang baca buku dekat kantin? Tengah-tengah baca tiba-tiba? Nasi lemak lima puluh sen. Bising dalam kantin. Tempat orang membeli dan menjual makanan. Jadi orang akan banyak bersuara dan terjerit kan, betul tak? So, jadi kantin sangat bising. Tak sesuai untuk Irfan baca buku. B. Surau. Surau tenang tak? Sesuai tak tempat Irfan baca buku? Sesuai lah sebab surau. Tak boleh buat bising dalam surau. Sebab dia adalah rumah Allah. Tempat kita beribadah, baca Al-Quran, solat, berzikir, mengingati Allah. Jadi surau adalah kawasan yang sesuai untuk membaca buku dengan tenang. C. Bilik guru. Sesuai ke bilik guru? Tenang ke Irfan nak baca buku dengan bilik guru? Tak tenang lah sebab bilik guru adalah tempat cikgu berbincang, bermesyuarat, cerita masalah-masalah dalam kelas awak. Okay. Jadi tak sesuai untuk membaca buku di bilik guru. Jadi jawapannya apa? A ke B ke C? Kat mana Irfan nak tenang baca buku? B. Di surau. Okey, baik. Soalan nombor 14. Manakah objek yang berikut yang mempunyai bau? A. Sampah. B. Batu. C. Botol kaca. Mana yang ada bau? A. Sampah. Bau busuk eh. Bau busuk. 15. Manakah objek yang berikut mempunyai bau? A. Bunga ros. B. Daun. C. Hidung. Awak, hidung awak ada bau ke? Mana yang ada bau? A lah jawapan dia, bunga ros lah yang ada bau, betul tak? Wangi je bau dia. Okey, soalan seterusnya muka surat 64. Bahagian B, sila tandakan raih pada gambar rajah yang betul. Soalan nombor 1. Bahagian pokok pisang manakah yang akan tumbuh sebagai tumbuhan yang baru? Kalau kita tanam, kita nak tanam anak pokok pisang ke kita nak tanam daun pisang? Mana yang akan tumbuh dengan sebagai tumbuhan yang baru? Anak pokok ke daun pisang? Jom kita tengok. Okey, jom kita tengok dululah pokok pisang. Ni pokok pisang. Untuk siapa yang tak kenal pokok pisang. Awak nampak tak dekat bawah pokok pisang ni ada macam pokok kecil-kecil ni? Pokok apa yang tepi-tepi pokok pisang ni? Pokok apa ni? Ni ada pokok bawah dia. Setiap pokok pisang ni semua ada pokok bawah dia. Cikgu zoom balik. Nampak ni? Ada pokok. Pokok kecil kan, pokok baby kita panggil. Ini kita panggil anak pokok. Anak pokok ni akan duduk kat sebelah mak dia. Ni mak dia yang besar ni. Dia ada anak pokok tepi-tepi yang tumbuh di tepi-tepi pokok pisang. Inilah yang kita tanam. Kita tanam anak pokok pisang ni yang kita tanam. Tanam banyak-banyak. Nanti dia akan tumbuh pokok yang baru. Kita cabut anak dia ni, kita tanam. Bolehkah kita tanam guna daun dia? Kita cabut daun petik, daun pisang ni kita tanam. Adakah akan tumbuh pokok yang baru? Pokok pisang baru? Tak ada eh. Orang tak tanam daun pisang. Orang tanam anak pokok pisang. So, jadi jawapan dia gambar rajah pertama ke gambar rajah kedua? Gambar rajah pertama. Nak tanam pokok pisang sebagai tumbuhan yang baru, kita guna anak pokok dia. Soalan nombor 2. Apakah yang akan berlaku pada pokok tanpa air? Kalau pokok tu tak siram tanpa air, macam mana jadi dia? Macam ni ke macam ni? Alright, kan jawapan yang betul. Macam ni lah. Kalau dia tak ada air, layulah dia. Soalan nombor 3.
apakah yang akan berlaku sekiranya pokok tanpa matahari? Pokok segar ke pokok layu ni? Kalau tak ada matahari. Ingat, matahari adalah keperluan asas pokok ataupun biji benih. Jadi, pokok akan layu bila tak ada matahari. Soalan nombor 4. Yang mana berikut ialah pertunasan. Apa maksud pertunasan? Okey, ni cikgu terangkan ke awak. Pertunasan adalah bila kita tanam biji benih. Okey, ni kita tanam biji benih dalam tanah. Cikgu tunjuk ke awak. Tanam dalam tanah. Bila kita dapatkan dia air dan juga cahaya matahari, pokok ni udara pun dapat, pokok ni lama-lama akan bertunas. Bertunas maksud apa? Dia akan keluar pucuk baby. Baby daun ataupun kita panggil pucuk. Pucuk ni baby daun lah, dia akan tumbuh 2 ataupun 3 helai daun baby. Dan juga dia akan keluarkan 1 ataupun 2 akar. Yang ni kita panggil pertunasan. Dia baru nak bertunas. Tapi kalau pokok tu dah tinggi, dah besar macam ni, ini bukan pokok pertunasan. Ini dah jadi pokok besar, dah pokok dewasa dah. Ini kita panggil akar dia pun dah banyak, daun dia pun dah banyak. Ini kita panggil pertumbuhan pokok. Tapi kalau kita kata bertunas, maksudnya ni, ada 1, 2 akar dan juga ada 2 pucuk daun. Okey, mana satu gambar pertunasan? Gambar pertama ke gambar kedua? Ini sama macam ni lah. Gambar yang pertama. Itu pertunasan. Soalan nombor 5. Apakah yang akan berlaku apabila terlebih baja? Ingat cikgu cakap tadi, baja penting untuk suburkan pokok. Betul tak? Okey, dengan baja, pokok akan tambah subur. Tapi kalau terlebih baja, ingat, baja ni macam makanan untuk pokok lah. Contoh awak, selalu awak makan 1 bungkus nasi lemak. Tiba-tiba hari ni cikgu sumbat dekat mulut awak 500 nasi lemak. Banyak sangat tak? Banyak sangat-sangat kan? Perlukah awak makan sampai 500 bungkus nasi lemak? Tak perlu pun. Jadi terlebih makanan, bahaya tak untuk kesihatan awak? Bahayalah bila dah awak dah kenyang, cikgu sumbat lagi nasi lemak dalam mulut awak. Lama-lama awak boleh muntah kat situ. Betul tak? Jadi tak bagus untuk awak. Sama juga dengan pokok. Baja ni seolah-olah macam makanan untuk pokok. Dia akan jadi pokok semakin subur. Tapi kalau terlebih banyak baja, baja terdiri pada bahan kimia. Jadi bila terlebih banyak bahan kimia yang pokok terima, pokok akan boleh sakit. Tak baguslah untuk pokok. Lama-lama pokok akan layu. Lama-lama boleh mati sebab terlebih baja. Tak boleh terlebih baja. Jadi pokok akan boleh layu jika terlebih baja. So jawapan dia dekat gambar rajah yang kedua. Seterusnya, last kali, muka surat 65. Adik-adik pilih jawapan yang tepat, kemudian tuliskan jawapan pada ruang yang diberikan. Okey, berdasarkan gambar jawapan dia. Soalan nombor 1. Allah menumbuhkan pokok-pokok dalam pelbagai cara. Pokok boleh tumbuh dari dan apa dia tu? Gambar apa tu? Okey, dari, okey ni kecil sangat ruang cikgu tu kat sini. Dari biji benih. Tu kan gambar pertama, gambar biji benih. Jadi pokok boleh tumbuh sekiranya kita tanam biji benih. Apa contoh pokok yang boleh tumbuh dengan biji benih? Pokok-pokok buah-buahan. Contoh pokok rambutan, durian, manggis, semua kita tanam biji benih dia. Tanam biji dia boleh tumbuh pokok. Yang kedua dengan cara apa? Ni lah gambar yang kedua. Daun. Apa contoh pokok yang tumbuh dengan daun? Pokok setawar. Pokok setawar daripada daun. Ini awak akan belajar darjah 3. Sains kafan ni terlalu advance. Jadi darjah 3 cikgu akan terangkan. Macam mana nak tanam pokok. Yang ketiga, baris yang ketiga ni. Gambar yang ketiga. Gambar ketiga apa? Batang pokok. Keratan batang. Apa contoh pokok yang tumbuh dengan keratan batang? Pokok bunga raya, pokok bunga kertas, pokok tebu, tu semua keratan batang. Pokok ubi, ubi kayu. Kita potong batang dia, cocok je dalam tanah, nanti dia tumbuh pokok yang baru. Okay, ni jawapan dia untuk soalan nombor 1 ada 3 baris. So, ni jawapan dia. Biji benih, daun dan juga batang. Soalan nombor 2. Allah menetapkan pucuk. Pucuk adalah daun tumbuh ke atas, manakala apa yang tumbuh ke bawah. Tengok gambar ni. Gambar apa ni? Gambar akar kayu, akar pokok. Jadi yang tumbuh ke dalam tanah ataupun ke bawah ialah akar. Soalan nombor 2 jawapannya akar. Soalan nombor 3. Muzik rock kurang baik pada telinga kerana ia apa dia muzik rock ni? Nampak dalam gambar ni dia buat apa ni? Kuat ke perlahan? Bising ke tak bising? Kurang baik pada telinga sebab dia bising. Jawapan dia bising.
Tak baguslah kalau kita dengar orang yang terjerit-jerit. Muzik rock ni sebab ramai penyanyi dia suka terjerit-jerit. Tu bising. Tak bagus tu telinga kita. Sebenarnya irama zikir dan nasyid memberi ketenangan. Betul? Soalan nombor 4. Aiman terjaga dari tidur kerana bunyi apa yang kuat lantas membaca doa selepas bangun dari tidur. Bunyi apa yang kuat ni? Terkejut Aiman. Di tengah-tengah tidur, tiba-tiba dengar satu bunyi yang kuat. Bunyi apa tu? Ya, bunyi jam loceng. Masukkan jawapan dia. Bunyi jam loceng. Okey, masukkan jawapan kat sini. Soalan nombor 5. Bau apakah air kumbahan yang sudah lama tidak diselenggara menyebabkan penduduk kampung sejahtera diserang demam dan pening kepala? Okey, air kumbahan tu apa? Okey, air kumbahan ni adalah air sisa buangan daripada tandas kita. Kita buang air kecil ataupun kita buang air besar, akan terkumpul dalam satu loji. Bila loji ni sumbat ataupun loji ni berlaku satu yang tidak diingini. Contoh mungkin air kumbahan ni terkeluar daripada loji tu. Terkeluar ke atas daratan menyebabkan satu kampung boleh bau. Sebab bau dia tersangat wangi ke busuk, bau dia petandas. Bau dia busuk lah sampai penduduk kampung boleh demam atau pening kepala. Boleh jatuh sakit sebab bau yang terlalu busuk. Okay, bau busuk ni adalah satu bau yang bercampur dengan bahan kimia. Bau busuk. Tak muat lah cikgu nak tulis. Bau busuk. Sampai boleh sakit sebab apa? Sebab bahan kimia bercampur dengan kuman-kuman, virus-virus, bakteria. Tu yang bila dia terkeluar dekat daratan, dia tak tersimpan dalam loji dengan baik, tak diselenggara dengan baik, maka mudarat dia pada orang di sekeliling. Bukan manusia je boleh mudarat. Haiwan yang lalu kat kawasan air kumbahan yang terkeluar ni pun akan impak juga. Ataupun tumbuhan yang terkena air kumbahan ni pun boleh impak juga sebab ada virus ataupun kuman dalam tu. Kuman-kuman ni yang mengeluarkan bau-bau yang busuk ni. Dia hasil pembuangan dia. Okey, itu saja untuk hari ini. Alhamdulillah. So, tamat ulang kaji 2 untuk buku Sains Kafah, muka surat 61. Sampai kita berjumpa lagi minggu hadapan, insyaAllah. Hari yang sama, hari Isnin, pukul 2 petang. Kita akan sambung pada ulang kaji yang ketiga, buku Sains Kafah. Okey, itu saja untuk hari ini, insyaAllah. Jaga diri masing-masing, jaga kesihatan. Setiasa dengar cakap ibu dan ayah awak, jaga solat, ingat Allah selalu. Okay, terima kasih untuk hari ini. Terima kasih tonton video cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.